lama tinggalkan kita, Al-Quran Allah Ta'ala pelihara sehingga hari kiamat. Selanjutnya, contoh kekhususan lain adalah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan pada suatu malam, yakni Al-Isra' wal Mi'raj, ke Sidratul Muntaha, kemudian pulang kembali ke negerinya dalam satu malam. Ini satu bentuk kehebatan, kebesaran Allah Subhanahu wa taala, dan pada masa yang sama keistimewaan dan kekhususan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian diriwayatkan, hadirin yang dirahmati Allah, telah dinukil ucapan Nabi SAW dalam hadis yang menjelaskan peristiwa tersebut, yakni tatkala Jibril AS berseru kepada Buraq ketika haiwan itu memberontak ketika mana hendak ditunggangi oleh Rasulullah SAW. Kata Jibril AS, tenanglah, demi Allah tidak ada orang yang lebih baik mengendaraimu daripada Muhammad SAW. Maksudnya apa tuan-puan? Bawah tu Buraq bukan sahaja Nabi SAW pernah tunggang. Bukanlah Nabi manusia yang pertama tunggang Buraq. Telah ada di kalangan para Rasul dan sebelum tu menunggang Buraq. Itu di antara yang disebutkan oleh para ulama. Cuma Nabi SAW ataupun Jibril AS sebut dalam hadis tersebut, yang paling terbaik menunggangi Buraq adalah baginda Rasul SAW. Dan itu merupakan apa? Kekhususan dan juga keistimewaan Nabi SAW. Dan dinukilkan juga dalam hadis, aku pun mengikat haiwan tersebut dengan rantai sebagaimana para anbiya yang lain mengikatnya. Baik. Kedua pernyataan di atas menunjukkan bahawa Buraq pernah digunakan untuk memperjalankan Nabi yang lain. Bagaimana tuan-tuan? Wallahu a'lam. Adapun kisah berkaitan para anbiya yang lain, pastinya kita memerlukan apa? Pastinya kita memerlukan dalil, sama ada daripada Quran maupun sunnah Nabi SAW. Dan pada masa yang sama, kalau kita katakan kisah para anbiya terdahulu, jika ada di sana sumber daripada Israiliyat, ada kita katakan ada panduan khusus dalam syariat berkaitan dengan bagaimana prinsip kita apabila menerima riwayat-riwayat, cerita-cerita daripada sumber Israiliyat. Apabila ianya tidak bertentangan dengan Quran dan Sunnah, maka tak menjadi masalah untuk kita terima. Tetapi apabila bertentangan, tuan-tuan, pastinya kita tolak. Dan apabila tidak terdapat daripada Quran maupun Sunnah Nabi SAW, maka prinsipnya apa? Tak terima, tak tolak. Apa Israiliyat ni? Kisah-kisah daripada ahli kitab yang terdahulu. Cuma kebanyakannya tak sahih lah. Wallahu a'lam bissawab. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hanya saja seperti yang disebutkan oleh Ibn Kathir, kita mengetahui bahawasanya tidak ada nabi yang lain yang setara dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal kemuliaan, kedekatan dan kehormatan. Oleh sebab itu baginda sallallahu alaihi wasallam kedudukan nabi yang paling tinggi dan paling dekat dengan Arasy, sebagaimana yang tercantum dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Thumma sallallahu liyal wasila fa innaha manzilatun fil jannah la tanbaghi illa li'abdin min ibadillah wa arju an akuna anahu." Kemudian mohonlah wasilah kepada Allah untukku, sesungguhnya wasilah itu adalah sebuah kedudukan di syurga yang hanya diberikan kepada seorang dari sekian banyak hamba Allah. Kata Nabi SAW, aku berharap sekali akulah yang akan mendapatkan kedudukan tersebut. Wasilah, hadirin, berkait dengan wasilah ni, di antara yang disebut sebagai doa al-wasilah adalah doa setelah mendengar azan. Di antara amalan ataupun sunnah Nabi SAW berkaitan azan, kita kena jawab azan. Setelah kita jawab azan, kita berdoa dengan doa al-wasilah yang kita semua hafal dan insya-Allah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah. Ini yang disebut doa al-wasilah. Wa ba'athu maqama mahmudan alladhi wa'adta. Yang riwayat innaka la tukhliful mi'ad khilaf, tuan-tuan. Tuan-tuan nak baca boleh, tak baca pun tak menjadi masalah. Cuma sampai sebelum tu kena baca lah. Nabi SAW sebut dalam hadis, tuan-tuan, ni wajib baginya syafaatku. Salah satu amal yang kita kena amalkan untuk kita memperolehi syafaat Nabi SAW adalah doa al-wasilah ni, tuan-tuan. Usahakan untuk baca. Baik, berkait dengan azan.
Berapa kali hak azan itu untuk kita baca doa setelahnya? Sekali. Setelah tu tuan-tuan terpulang. Ada pilihan nak jawab ataupun tidak. Nak jawab boleh, tak jawab pun tak menjadi masalah. Cuma yang pertama, contohlah azan. Azan yang mana satu? Azan tempat ni, contoh sekarang ni kita duduk dalam kawasan yang dekat Masjid Surau kan? Azan berkumandang. So nak jawab yang mana? Jawab yang mana? Jawab yang pertama lah. Jawab yang pertama yang kita dengar. Kemudian setelah tu kalau kita dengar lagi, kita ada pilihan. Jawab. Kalau memang tak ada apa-apa yang menghalangi untuk menjawab, jawablah tuan-tuan kan. Tapi kalau kita nak teruskan keperluan kita sebagai contoh, maka tak menjadi masalah untuk kita meneruskan keperluan. Cuma nak ceritanya tuan-puan, keutamaan doa al-wasilah tadi. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah. Cuma sebelum tu tuan-tuan kena jawab azan. Jawab azan. Ya. Kalau boleh kita usahakan untuk jawab sebagai satu bentuk penghormatan pada azan. Jawapan-jawapan makruf tuan-tuan kan. Kalau azan subuh, as-salatu khairum minan naum, nak jawab apa? As-salatu khairum minan naum. Jawab dengan lawangan yang sama. Ya. Adapun sadaqta wa barakta, wallahu alam bissawab, setakat yang saya duk mengajar beberapa buah kitab berkait dengan azan dan azkarnya tuan-tuan, tak diriwayatkan daripada hadis Nabi SAW. Cuma yang disarankan oleh para ulama adalah menjawab sama seperti mana azan yang dilaungkan. As-salatu khairun minan naum, jawab as-salatu khairun minan naum. Kalau macam hayya 'alas salah hayya al falah, ma'ruf, la haula wala quwwata illa billah. Cuma adalah sunnah-sunnah Nabi SAW berkaitan dengan azan tu tuan-tuan. Ya, saya rasa saya dah sebut lama aplikasi dekat smartphone kita, Hisnul Muslim. Tuan-tuan download Hisnul Muslim tu, banyak bab doa dan zikir dekat situ tuan-tuan. Tuan-tuan pergi dekat bab berkaitan dengan azan. So tuan-tuan ada doa-doa yang Nabi SAW anjurkan untuk kita baca berkaitan dengan azan. Wallahu a'lam bissawab. Selanjutnya di antara kekhususan Nabi SAW yang lain, yakni apabila ulama dari kalangan umat Nabi. Ni keistimewaan umat Nabi tuan-tuan, dan pada masa yang sama ia juga merupakan keistimewaan Nabi SAW. Apabila ulama di kalangan umat Nabi telah berijma', telah sepakat terhadap sesuatu hukum syariat atas perkara tertentu, maka pendapat mereka akan terpelihara dari kekeliruan. Bahkan kesepakatan mereka itu menjadi sebuah kebenaran yang mutlak. Ya, sebagaimana yang telah ditegaskan dalam kitab-kitab usul fiqh. Inilah salah satu kekhususan Rasulullah SAW yang tidak pernah dimiliki oleh umat mana pun sebelum umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, ijma' apabila ulama itu sepakat. Contoh yang lain yang kita boleh sebutkan, di zaman kita, zaman kini, disebabkan zaman berubah, ada banyak isu hukum dan ahkam yang mana tidak terdapat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. So macam mana tuan-tuan puan-puan? Hukuman ataupun hukum ahkam tu siapa yang nak selesaikan? Itulah keistimewaan umat Nabi. Ulama di kalangan umat Nabi SAW yang akan bersepakat. Dan apabila keluarnya solusi itu tuan-tuan puan-puan, maka akan menjadi satu bentuk pegangan. Walaupun Nabi SAW telah tinggalkan kita. Ini itu kekhususan Nabi dan juga umat Nabi SAW. Pada masa yang sama pun, Allah Ta'ala bukan sahaja berikan keistimewaan pada Nabi, pada masa yang sama juga Allah Ta'ala juga berikan keistimewaan pada kita semua, umat Nabi SAW. Banyak keistimewaan tuan-tuan. Baik, selanjutnya kekhususan yang lain adalah kelak Rasulullah SAW adalah orang pertama yang tanah kuburnya akan dibangkitkan pada hari kiamat. Nabi SAW adalah manusia yang pertama yang Allah Ta'ala akan bangkitkan. Ya, setelah seluruh makhluk Allah Ta'ala matikan tuan-tuan, hanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang maha kekal.
Kemudian di kalangan manusia, yang pertama sekali yang Allah Ta'ala akan bangkitkan siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat menyebutkan setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat maut. Ni ada riwayat yang disebutkan dalam kitab Al-Imam Ibn Al-Jawzi rahimahullah. Cuma riwayat ini tuan-tuan dibahaskan oleh para ulama. Cuma ia merupakan satu bentuk ceritalah. Ya. Setelah Allah Ta'ala perintahkan malaikat maut untuk mencabut seluruh nyawa makhluk, yang terakhir sekali di kalangan makhluk siapa yang tinggal? Disebutkan Imam Ibn Al-Jawzi, malaikat maut, malaikat Israfil, malaikat Jibril, dan juga malaikat Mikail alaihimus salatu wassalam. Kemudian Allah Ta'ala perintahkan malaikat maut untuk mencabut nyawa malaikat-malaikat ni pula. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil alaihi salam. Kemudian akhirnya tuan-tuan, perempuan, Allah Ta'ala akan perintahkan malaikat maut mencabut nyawanya sendiri dengan izin Allah Ta'ala. Maka seluruh makhluk akan meninggal, akan mati. Kullu man 'alaiha fan, kan Allah Ta'ala kata dalam surah Ar-Rahman, wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Setiap yang bersama dengan mereka, setiap makhluk fana akan hancur binasa. Ya. Melainkan Allah, wajah Allah Azza wa Jalla yang kekal abadi selama-lamanya. Setelah itu tuan-tuan perempuan, di kalangan para ulama menyebutkan siapakah makhluk yang pertama sekali Allah Ta'ala hidupkan kembali? Siapa? Makhluk, malaikat Israfil alaihissalam. Diriwayatkanlah setelah itu Allah perintahkan untuk meniup sangkakala. Sangkakala ni apa tuan-tuan perempuan? Sangkakala ni macam trompet tapi bukan trompet. Macam trompet tapi bukan trompet. Ialah kita pun tak tahu kan, ghaib. Cuma dijelaskan oleh para ulama ia macam trompet tapi bukan trompet. Dan diriwayatkan apa keadaan malaikat Israfil tuan-tuan ketika ini? Sentiasa bersedia, trompetnya berada di dalam mulutnya dan menanti perintah Allah Subhanahu wa taala untuk meniup sangkakala tersebut. Dan para ulama khilaf berapa kali sangkakala akan ditiup oleh malaikat Israfil alaihissalam. Beberapa kali, ada yang kata 2 kali, ada yang kata 3 kali. Wallahu alam. Cuma nak ceritanya, hadirin yang dirahmati Allah, seluruh makhluk akan binasa. Yang kekal hanya Allah Azza wa Jalla, Rabbul Jalil. Dan manusia yang pertama sekali Allah Ta'ala akan bangkitkan di kalangan manusia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti yang disebutkan oleh Al-Hafiz Ibnu Katsir rahimahullahu taala. 44 tuan-tuan kan? Panjang, masya-Allah. Panjang dijelaskan. Seperti mana disebutkan Imam Al-Bukhari. Daripada sahabat Nabi SAW, Abu Sa'id Al-Khudri, dan juga diriwayatkan Imam Muslim daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Baik. Selanjutnya, kekhususan yang lain adalah ketika umat manusia Allah Ta'ala jadikan pengsan, tak sedarkan diri pada hari kiamat kelak. Rasulullah SAW adalah orang pertama yang akan disedarkan. Hal ini berdasarkan hadis yang diriwayatkan Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim daripada hadis Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, tatkala terkait dengan kisah seorang lelaki Yahudi yang bersumpah, tidak, kita tak nak, demi Allah yang telah memilih Musa dari seluruh manusia di bumi. Mendengar itu, salah seorang kaum muslimin kemudian menamparnya. Keduanya kemudian mengadukan masalah itu kepada Rasulullah SAW. Baginda SAW bersabda, la tufaddiluni ala Musa fa inna an-nasa yas'aquna yawmal qiyamah fa akunu awwala man yufiq. Fa ajidu Musa batishan biqaimatil arsh fala adri afaqa qabli am kana mimman istathna Allah. Janganlah kalian lebih mengutamakan diriku dibandingkan Musa alaihissalam. Jangan banding-bandingkan.
Sebab tatkala umat manusia pengsan pada hari kiamat kelak, akulah orang pertama yang akan disedarkan. Namun ketika itu aku mendapati Musa AS sedang memegang tiang arash. Aku tidak mengetahui apakah ia sedar sebelum aku ataupun ia termasuk orang yang dikecualikan Allah. Ya. Hadirin, yang paling penting sekali, Rasul SAW adalah Khatimul Anbiya wal Mursalin, Sayyidul Anbiya, penghulu, ketua. Tak payah nak bandingkan tuan-tuan. Memang Allah Azza wa Jal berikan keistimewaan kepada Nabi SAW. Cuma dari sudut bab bangkit dulu tak bangkit dulu tuan-tuan, dia bukan isu. Contohlah yang dibangkitkan terlebih dahulu ke contoh yang dikecualikan Nabi Musa AS tidak boleh juga menyebabkan Nabi Musa itu lebih utama berbanding Nabi SAW. La, Nabi SAW tetap yang paling utama. Keistimewaan Nabi, Allah Ta'ala telah tentukan keadaan itu. La tufaddiluni, kata Nabi SAW, jangan banding-bandingkan. Ma'ruf tuan-tuan kan. So itu prinsip kita Ahlus Sunnati wal Jamaah. Dalam riwayat yang lain, amjuziya bisaqat tur, ataukah ia tidak pengsan kerana telah pengsan pada peristiwa di Bukit Tur Sina dahulu. Kan? Apa di antara permintaan Nabi Musa AS yang rare tuan-tuan kan? Hendak melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Ya? Mana mungkin tuan-tuan dekat dunia kita boleh melihat wajah Allah. Allah Taala perintahkan Nabi Musa AS memandang pada satu sudut dan melihat cahaya yang sangat terang sehingga menyebabkan beliau pengsan. Sebab tu Nabi SAW kata yang tatkala Nabi SAW dibangkitkan tu, dan Nabi SAW ketika itu melihat Nabi Musa memegang tiang arash. Kemudian Nabi pun tak tahu tuan-tuan, adakah Nabi Musa AS dikecualikan Allah pengsan tadi. Seluruh manusia akan pengsan tuan-tuan, termasuk Nabi SAW. Cuma Nabi SAW kata, adakah mungkin Nabi Musa dikecualikan sebab dekat dunia dulu dipengsan kan? Tak melihat wajah Allah Ta'ala. Hadirin, melihat wajah Allah ni di antara nikmat yang paling besar. Bahkan itulah nikmat paling besar di syurga Allah. Dan nikmat ni hanya diperolehi oleh mukmin di syurga Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang tak beriman tuan-tuan tak melihat wajah Allah. Bahkan mereka yang tak memasuki syurga pun tak melihat wajah Allah Azza wa Jal. Dan melihat wajah Allah di akhirat tuan-tuan, bukan dekat dunia. Dekat dunia tak boleh. Dunia perkara ghaib. Ya. Tapi iman, yakin kita pada Allah Subhanahu wa taala kena teguh. Wajib beriman pada Allah. Iman akidah yang benar. Walaupun kita tak lihat Allah, tapi kita yakin Allah Ta'ala itu wujud. Allah Ta'ala itu pasti ada tuan-tuan perempuan. Ya? Tak semua perkara yang kalau kita katakan lah, yang kita boleh lihat dengan cenderung, dengan panca indera kita. Tak. Perkara gaib memang perkara gaib. Tapi ada. Bagaimana tuan-tuan? Itulah akal masing-masing boleh fikirkan lah. Hatta dalam masalah perkara dunia pun tuan-tuan dirahmati Allah sama juga keadaan ni. Ada yang kita tak boleh nampak dengan mata kan, tapi kita boleh tahu ada. Contoh angin yang bertiup. Contoh. Apa ni tuan-tuan puan-puan? Rasa sakit ke? Rasa tu, nampak tak? Rasa tu. Nampak tak sakit tu macam mana? La. Tapi ada tak? Ada. Sebab tu ada satu kisah kan yang diceritakan tatkala orang bertanya kepada ahli ilmu berkaitan dengan Allah Azza wa Jalla. Lihat Allah, tak lihat Allah kan. Kemudian ada beberapa persoalan ditanyakan kepada ahli ilmu tu tuan-puan. Kemudian ahli ilmu tu jawab dengan satu bentuk tindakan. Apa yang dilakukan? Ditampar tuan-tuan kan, tampar. Ada beberapa persoalan lah tentang qadar, tentang Allah Ta'ala kan. Apabila tampar tu tuan-tuan, maka dia kata, kenapa tampar, kenapa tak jawab? Ditampar tu merupakan satu bentuk jawapan. Kamu tahu tak kamu akan kena tampar sekarang? Tak. Itulah qadar. Tahu tak akan datang? Tak tahu. Kena tampar. Kamu tahu tak kamu akan kena tampar? Tak. Itulah qadar. Rahsia Allah Subhanahu wa taala. Kemudian saya tampar, kamu rasa apa? Sakit tak? Sakit. Sakit nampak tak sakit tu macam mana? Mana nampak? Sakit nampak tuan-tuan sakit. Rasa sakit tu nampak tak? Nampak tak? Boleh nampak tak? Tapi boleh rasa tak? Rasa. Hadirin, dalam keadaan dunia yang kita katakan begitu cantik, begitu indah, beredarnya siang dan malam, hujan yang turun, panas, sejuk, subhanallah,
dalam keadaan manusia yang Allah Ta'ala letakkan di tempat-tempat yang sesuai dengan tubuh badan mereka. Hujan yang turun. Apa yang berlaku tuan-tuan perempuan? Mana mungkin keadaan ni berlaku tiba-tiba? Mana mungkin? Mustahil. Akal pun tak boleh terima. Pastinya Allah Azza wa Jalla yang mengatur segala-galanya. Matahari tuan-tuan, planet, matahari, bulan beredar, tak pun bertelagah sesama mereka. Allahu Akbar. Dalam keadaan diri kita sendiri tuan-tuan perempuan, ada tak makhluk yang boleh cipta macam manusia? Mana mungkin? Kita lihat kehebatan Allah dalam penciptaan manusia ni. Allahu Akbar tuan-tuan perempuan. Macam mana makhluk yang hidup boleh hidup di dalam perut makhluk? Bayi tuan-tuan perempuan macam mana boleh hidup dalam perut ibunya? Akal pun tak boleh terima tuan-tuan. Macam mana Allah Ta'ala letakkan struktur tubuh badan kita, pandangan mata kita tuan-puan, rasa dan sebagainya. Kalau tuan-puan ada rakan-rakan doktor kan yang memang belajar yang mendalam berkait dengan sains ni, Masya Allah. Itulah kalau doktor dia belajar iman akidah, dikaitkan dengan iman akidah dengan ilmu, Masya Allah. Hebat tuan-puan ni. Abang ipar saya doktor tuan-puan. Ni tengah buat pakar. Dia kalau dia cerita bab-bab yang dia belajar tu tuan-puan ni tentang penciptaan tubuh badan manusia ni, dia kata subhanallah, hebatnya Allah. Begitu indah seni penciptaan Allah letakkan pada manusia. Dia cerita dengan saya tuan-puan satu benda, dia kata apa, saya dengar pun Masya Allah, hebatnya Allah Ta'ala. Tuan-puan, pandangan mata kita ni punya laju, sistem tubuh badan ni tuan-puan laju tau. Contoh saya lihat ni air tuan-puan kan, mata lihat terus bergerak ke akal, oh ni air. Contoh saya lihat imam, Masya Allah, lihat sekali dah laju tuan-puan, proses tu laju begitu cepat terus kepada akal, oh ni fulan, ni fulan, ni fulan. Belum lagi tuan-puan kita ingat dulu punya keadaan kan. Allah, ajib. Proses luka yang sembuh tuan-puan dengan fitrah yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Hebat. Adakah keadaan ni macam tiba-tiba je? La, mustahil. Akal pun tak boleh terima. Allah Azza wa Jalla yang buat segala-galanya. Binatang tuan-puan rahmati Allah, hujan yang turun, langit, awan, bumi yang kita katakan luas, pokok gunung ganang dan sebagainya, gunung ganang yang terpasak, Masya Allah. Adakah berlaku begitu saja tiba-tiba? Teori apa tuan-puan? Big Bang apa entah, lama dah. Saya pun lama tak baca, dulu baca, ni lama tak baca dah. Mustahil adanya Allah Azza wa Jal yang mengatur segala-galanya. Quran yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan tuan-puan, hadis-hadis Nabi SAW yang Nabi cerita 1400 tahun lalu, hadis Nabi SAW yang sahih cerita apa yang berlaku kini, Masya Allah, berlaku. Quran, kalamullah yang kita baca tuan-puan rahmati Allah, dalam keadaan kita tak faham pun kita rasa tenang. Quran tuan-puan tak faham pun baca, cuba dengar, tu tak faham lagi. Kalau faham, subhanallah, hebatnya Quran tuan-puan. Kita baca dalam keadaan kita tak faham, hati tenang. Kalau kita baca Quran kita tak rasa ketenangan, baca lagi sampai kita rasa ketenangan. Sebab janji mukjizat Allah Subhanahu Wa Taala. Ada masalah tuan-puan, di antaranya baca Quran, dengar Quran. Jangan kalau ada masalah dengar selain daripada Quran. Jangan cari yang lain. Kalau ada masalah dengar lagu-lagu, layan. Lagi stres tuan-puan. Datang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah pasti akan selesaikan masalah kita. Cuba tuan-puan rahmati Allah, dalam keadaan kita ada masalah, contoh besar macam mana pun masalah kita, cuba tuan-puan ambil wuduk, salat 2 rakaat. Setelah itu tuan-puan rahmati Allah, berkat salat ni, Masya Allah, hati akan tenang. Manusia keadaan dia paling tenang bila semasa dia salat. Saya ada pernah forum dengan doktor pakar, profesor dekat Universiti Melaya tuan-puan, berkait dengan sains ni. Dia ada buat buku salat dan sains.
berjilid-jilid. Dia buat kajian tuan-tuan ni. Dia kata apa, manusia keadaan dia paling tenang bila? Semasa dia sujud kepada Allah. Sebab tu lagi banyak sujud, lagi akan tenang. Ada masalah tuan-tuan, sujud pada Allah, salat. Setelah tu, masalah tu ada lagi? Tak ada. Tapi dia rasa macam insya-Allah ada jalan, ada jalan. Tapi kalau kita mencari selain daripada Allah tuan-tuan, tak kala kita ada masalah, Allah tak akan selesai masalah. Wallahu ta'ala alamu bissawab. Baik. Sebahagian para ulama mengulas hadis ni, menafsirkan bahawa yang dimaksudkan dengan disedarkan dalam hadis ni adalah dibangkitkan daripada kubur. Bagaimana tuan-puan? Wallahu a'lam bissawab. Ya. Dalil yang disebutkan seperti mana dalam hadis Imam Al-Bukhari daripada hadis Yahya ibn Umar Al-Madani dari Abu Sa'id radhiyallahu anhu, ia menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tukhayyiruni min bainil anbiya' fa innan nas yas'aquna yawm al-qiyamah fa akunu awwala man tunshaqu anhu al-ard fa idza ana bi Musa akhidhun bi qa'imah min qawa'im al-'arsh fala adri afaqa qabli am juzi bi sa'qat at-tur." Lebih kurang hadis yang kita baca kan tadi. Kemudian hadis yang lain daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu yang menyebutkan kisah seorang Yahudi di atas sampai kepada Rasulullah SAW. Sabda Rasulullah SAW, "La tukhayyiruni ala Musa fa inna an-nas yas'aquna yawm al-qiyamah fa as'aq ma'ahum fa akunu awwala man yufiqu fa idza Musa." Lebih kurang juga hadisnya tuan-tuan ni. Cuma nak ceritanya Nabi kata jangan bandingkan. Cuma Nabi SAW nak cerita, Nabi tetap dalam keadaan yang paling mulia berbanding dengan para anbiya yang lain. Contoh yang lain, kekhususan Nabi SAW, baginda adalah pembawa panji yang paling agung kelak pada hari kiamat. Baginda SAW dan umatnya akan dibangkitkan di tempat yang tertinggi, berbeza dengan umat-umat yang lain. Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan baginda dan umatnya untuk bersujud di padang mahsyar, tidak dengan umat-umat yang lain. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Majah daripada Jubarah Ibn Al-Mughallath Al-Himmani, ia berkata, Abu Al-Ala Ibn Abu Al-Musawwir menceritakan kepada kami dari Abu Burda daripada ayahnya Abu Musa radhiyallahu anhu. Ia bercerita bahawa Rasulullah SAW pernah bersabda, "Idza jama'a Allahu al-khalaiq yawm al-qiyamah udhina li ummati Muhammadin fi as-sujud. Fayasjuduna lahu tawilan thumma yuqal irfa'u ru'usakum faqad ja'alna 'iddatakum fida'akum minan nar." Apabila Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan semua makhluknya pada hari kiamat nanti, maka diizinkan bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk bersujud sehingga mereka pun bersujud lama sekali. Terlalu lama. Kemudian diperintahkanlah kepada mereka, angkatlah kepala kalian, sesungguhnya kami telah menjadikan jumlah orang-orang kafir dari kalian sebagai penebus kalian daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Kekhususan Nabi dan juga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-puan, kita pernah lihat Nabi tak? Tak pernah lihat Nabi. Wallahu alam, mungkin ada di antara kita yang Allah pernah rezekikan mimpi bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mimpi bertemu Nabi sahih tuan-tuan, rezeki. Kita tak nafikan. Bahkan kita boleh mohon doa pada Allah, semoga Allah berikan kita rezeki mimpi bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma bila mana ada yang mendakwa jumpa Nabi, sekadar dia dan yang rapat dah lah kot sebab ia satu bentuk dakwaan yang sangat berbahaya. Berbahaya bukan apa tuan-puan, ujian besar. Contohlah, maksud saya ujian apa tuan-puan? Ujian melibatkan hati kita kan. Contoh, tiba-tiba saya kata kat tuan-puan, semalam saya mimpi jumpa Nabi SAW. Wah, tuan-puan kata, Masya Allah Ustaz, hebatnya. Ujian melibatkan hati kita. Hatta para ulama, kalau ada yang mendakwah jumpa Nabi, tuan-puan kena tanya macam mana rupa paras ketika itu. Mimpi itu kan. Kan mimpi ni, hadirin, kita tak nafikan. Mimpi ada datang daripada Allah. Ada juga datang daripada syaitan. Kalau yang mengaku mimpi jumpa Nabi, cerita tentang Nabi itu bertentangan dengan hadis-hadis Nabi SAW. Terima ke tak? Tak terima lah. Tapi kalau ada yang kita katakan cerita lepas itu memang bertepatan, Masya Allah, itu satu bentuk keutamaan. Dan semoga Allah Ta'ala juga berikan kita rezeki yang sama. Ya, Allahul Musta'an. Hadirin, betapa besar keutamaan umat Nabi walaupun mereka tak jumpa Nabi. Apa dalam hadis
nyata dalam riwayat hadis kata apa tuan-puan, Nabi SAW sangat ingin bertemu dengan saudara-saudara Nabi SAW, saudara-saudara Nabi SAW. Kemudian para sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhu kata, bukankah kami di kalangan saudara kamu ya Rasulullah? Rasulullah SAW kata apa tuan-puan, kamu merupakan sahabat-sahabat saya, tapi saudara-saudara saya adalah mereka yang tak pernah lihat saya, mereka yang tak pernah jumpa saya, tapi beriman dengan saya. Allah. Tapi tuan-puan, jangan pula kita ingat kita walaupun di kalangan umat Nabi kita tak berjumpa Nabi, tapi jangan kita ingat kita pula lebih baik daripada sahabat. Itu salah faham juga kan. Sahabat Nabi tetap kedudukan terhebat, cuma kedudukan umat Nabi pun hebat juga tuan-puan. Apatah lagi kita yang tak pernah jumpa Nabi tapi kita beriman dengan apa yang disampaikan oleh Nabi SAW. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kekhususan yang lain tuan-puan, selanjutnya adalah Rasulullah SAW adalah pemilik Al-Haud. Al-Haud ni apa? Telaga ataupun perigi yang akan disinggahi oleh umat manusia. Imam Tirmizi dan yang lain ni meriwayatkan bahawa setiap Nabi memiliki haud. Akan tetapi kita mengetahui bahawa telaga baginda sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling besar dan paling banyak pengunjung. Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-puan rahmati Allah akan tunggu umat Nabi di mana? Di telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bersama siapa ketika itu? Bersama Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala an. Nabi akan tunggu di telaga Nabi. Umat Nabi tuan-puan, yang sebenar-benar umat Nabi akan minum daripada telaga tersebut. Siapa yang dapat minum daripada air daripada telaga Al-Kautsar, apa keutamaan dia tuan-puan? Tidak akan haus buat selama-lamanya. Allahu Akbar. Para ulama khilaf tuan-puan, telaga Al-Kautsar ni dekat mana? Sebelum titian sirat ataupun setelah titian sirat? Khilaf. Dan masing-masing ada hujjah. Ya. Sebab apa tuan-puan? Yang dapat minum telaga Al-Kautsar ini pastinya mereka di kalangan penduduk syurga Allah. Suatu khilaf. Mungkin saya secara pribadi cenderung kepada pandangan para ulama yang menyatakan telaga Al-Kautsar ni bila? Setelah titian sirat. Ketika itu tuan-puan sangat haus. Tetapi ada juga di kalangan para ulama menyatakan sebelum. Dan pada masa yang sama ada di kalangan yang mengaku umat Nabi. Dan Nabi SAW kata dia umat Nabi, tapi para malaikat akan halang mereka minum daripada air telaga Al-Kautsar. Kemudian Nabi SAW tanya tuan-puan para malaikat, kenapa kamu halang sedangkan dia umat aku? Kata malaikat kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, ukamakal, kamu tak mengetahui apa yang mereka lakukan setelah kamu wafat. Apa penjelasan para ulama tuan-puan? Bagi mereka yang tidak berusaha untuk mencontohi, mencintai sunnah Nabi SAW, maka mereka di antara yang terhalang daripada minum daripada telaga Al-Kautsar. Satu. Duanya, mereka yang menolak hadis-hadis Nabi SAW, mereka yang tak beriman dengan Nabi SAW, mereka yang tak mengikuti sunnah Nabi SAW, mereka yang melakukan perkara-perkara yang baru dalam agama, mereka yang mengada-adakan ibadah dalam agama, maka mereka di antara yang diancam tak boleh minum air telaga Al-Kautsar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah berikan kita rezeki tuan-puan dapat minum daripada tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam air telaga Al-Kautsar. Ya Allah. Tentang haud ni tuan-puan, tentang Al-Kautsar ni lebih detail kena tadabbur surah Al-Kautsar. Ya, dijelaskan dengan terperinci berkait dengan Al-Kautsar tu. Kekhususan yang lain, negeri tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus menjadi nabi adalah negeri yang paling mulia dekat muka bumi. Haramain. Tuan-puan, Haramain ni dalam keadaan apa juga Allah pelihara sampai hari kiamat. Dajjal pun tak boleh masuk Haramain. Ya. Setelah itu, last kali tuan-puan, barulah negeri tempat baginda sallallahu alaihi wasallam berhijrah, yakni Madinah. Yang paling utama apa? Makkatul Mukarramah. Khasnya kawasan sekitar Tanah Haram. Mekah tu luas kan, Mekah. Tapi kawasan yang Tanah Haram tu tuan-puan, itulah merupakan kawasan yang terbaik dekat muka bumi. Kemudian setelah itu Madinatul Munawwarah, Tanah Haram Madinah. Tanah Haram tuan-puan bukan sahaja Mekah, juga di Madinah. Ada kawasan-kawasan tertentu. Dan tempat ni lah yang mana ya Allah pelihara, Dajjal pun tak boleh masuk.
Dajjal kat luar je, keluar kawasan. Dan diriwayatkan kalau tuan-tuan baca hadis-hadis Nabi SAW berkaitan Dajjal di kawasan luar yang tak boleh masuk sebab malaikat Allah perintahkan halang. Daripada luar tuan-tuan diriwayatkan, seingat saya, dia hentak kaki tuan-tuan ni, hentak kaki di luar kawasan tu, maka akan keluarlah pengikut-pengikut Dajjal. Allah Ta'ala akan pelihara mereka-mereka yang iman solid, yakin sunnah Nabi SAW, Masya Allah, Allah pelihara. Dajjal tuan-tuan, satu dunia dia akan round. Dajjal akan hidup dekat dunia berapa lama? 40 hari. Dan Dajjal, Allah Ta'ala telah tentukan dia akan mati melalui tangan siapa? Nabi Isa AS. Allah Ta'ala telah tentukan keadaan tu. Akan round dunia tuan-tuan kalau tuan-tuan baca hadis-hadis tentang Dajjal. Tapi kena hati-hati juga lah, kena ada panduan. Jangan baca faham sendiri. Kalau tak faham kena tanya. Akan bergerak seperti mana angin yang berterbangan. Macam mana tuan-tuan? Wallahu alam. Dan kita kena doa pada Allah semoga kita tak hidup dalam zaman Dajjal. Jangan nak berani-berani kata tak apa ustaz, iman saya tu kuat. Silap-silap naudzubillah ikut, naudzubillah. Allah pelihara kita tuan-tuan ni. Wallahu taala alamu bissawab. Cuma khilaf, tetapi ada juga yang mengatakan bahawa tempat baginda SAW hijrah adalah negeri yang terbaik. Ala kulli hal, Haramain, bumi tanah-tanah haram Mekah dan Madinah adalah tanah ataupun tempat yang paling baik dekat muka bumi ni. Haramain. Semua Allah Ta'ala berikan kita rezeki tuan-puan dapat pergi lagi Haramain segera yang mungkin insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Semua Allah berkati kita semua. Selanjutnya kita akan sambung pertemuan kita akan datang insya-Allah. Barakallahu fikum ala husni istima'ikum. Terima kasih atas perhatian tuan-puan. Mudah-mudahan bermanfaat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala khair khalqi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.